Oh. Ini han coba bangun ni noh. Jajak kau dik. Nah bala telurnya proper. Oh. Ini hari kedua. Kita makan dulu, kita mengguyur ke atas. Hari kedua. Cuaca masih gerimis. Makan. Gulainya itu. Gulai siran. Nah, ini dalam entah apa bahasa Indonesia-nya puding ini. Batas langan itu. Gulai langan dia. Makan dulu. Hujan, bro. Mengguyur ke atas ini. Jauh seharian lagi jalan. Nginep lagi kita di atas. Besoknya baru terus. Hujan dari pagi. Sekali lagi. Helm. Judi don, lamun emas. Pendidik.
babon, babon, babon. Oh, nyelip ano lon? Oh, suka! Woy, bawa ka aro. Lak. Sama. Umpannya nah gede dol. Mantap. Wadah. Popor. Jumpa ke telon ya. Balak eh, wow, balak, balak eh, woo, balak, balak ni, woo, doh, mengawan doh, umpan seno, lawa, no, telon ni hanu di mong, wangan, betul hana, telon ni han, gilo, nah, aduh, tayap. Wow, telonnya, wow, dah telonnya. Oh, hoi. Awas ni kau kena, oi, mana? Kena kawil ke kanan. Wuh, ada buah api kayu. Oh, tak buah kayu. Lihat. Oh, jangan. Ya, kasih lebih, Pak. Oi. Gila, telon ni han. Cuba, panguk ni no. Jajak kau di. Nah, bala telonnya. Popper. Woi, kalau mirai dengan ana. No, iya. Pek kau pay tas mana. Oh, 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 wow, oh, gila. Oh.
Nangunja Gino, tututul ni Ria. Semah aja ngawan. Allahu Akbar. Woi, telak. Tuh. Telak bener. Stop. Kau win, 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 k